oleh ulama. Dan ni ada dah hak fatwa boleh derma lepas kita mati. Nak ha, jangan dermalah pasal sakit kita. Nabi kata mayat itu tidak boleh dipatahkan tulangnya. Nah, maknanya sakit dia. Ha, dah kalau derma ogah kok pakai belah perut ah, ha, belah tu belah sini habisnya korek barang dalam. Nak hak tukang belah dak sakit. Kita merasa sakit. Dahlah sakit keluar roh lagi. Sakit orang belah perut pula. Maka jaksa terbang lah. Nah, kerana ramanya ulama-ulama yang warak, mereka cenderung pada pendapat haram. Bila kita mati, maka semua tubuh badan kita milik Allah Subhanahu Wa Taala, tak boleh buat pandai-pandai dah. Maka gitulah, bila kita tutup mata ngasar siapa sakit, kalau dia hidup lagi haram, maka tak bolehlah hak lebih daripada itu. Belah-belah mayat tu haram belaka. Ha. Nak belah tak mau belah, hak lain tolong kabar hukum. Nak? Ha. Kita kabar hukum haram, dia nak derma juga. Mampumu lah. Ha. Tolong kabar. Nah. Ha. Bukan kita boleh paksa orang lain. Nak? Ha. Tak boleh paksa. Yang kedua, dengan cara yang tidak mengaibkan mayat. Mana tuak dengan molek, dengan tangan ke? Kalau ditutup, beralus je mata mayat, tapi dia pakai kepik dengan pelayar. Jadi uduh nak nampak perbuatan, jadi haram kok gitu. Neh, ha, dia panggil mengaibkan mayat. Ha, jadi tutup, cara tutupnya, mata terbuka, letak jari sini. Faham? Ha, dengan perlahan. Nampak? Dah kalau mata mayat tu tutup dah, nampak ke ni? Dah kan menutup mata mayat sunat. Dah kalau tutup dah, buka lah. Alih kira. Dah tutup dah, sudah. Sesah masalah. Nah. Yang kedua, ha, mengikat akan menutup mulut mayat. Tutup ke mana? Tutup dengan ikat. Ambil kain, letak bawah keng. Jangan kak tekak. Kain tu selebar tapak tangan. Tapak tangan kita ni. Daripada tekak sampai ke dagu. Lepas tu, wak naik ke atas kepala. Wak naik kain tu. Jangan tali rupiah. Pakak kain. Lepas tu, kita akak seorang. Nampak? Slow-slow. Biar tutup dan ikat. Faham? Bukan kapang ni. Nah, belum kapang, baru mati. Sebab mulut teranga, orang hidup, orang mati, uduh belaka. Kalau mata lain, mulut teranga. Faham? Ha. Orang tengok kalau orang ambil gambar, orang mu tengah ngewak lawak muka. Macam monyet muka. Nampak tak? Ratu cantik uduh kalau tengah ngewak. Neh, mulut terbuka. Jadi sunat tutup. Kalau tutup dah, kalau tutup dah pun, sunat ikat dengan kain juga kerana tu sunnah. Ha. Apa masa kena ikat lah kita kaki-kaki. Nak? Ha, ni orang ada ikat lagi. Neh. Ha, ni tengah gagah ni something lah. Nampak? Samang orang tu, samang orang ni. Nak? Ha. Tak ingat dua hari, baru dua hari mampu pula, mampu lesen tu tak ingat sambung, samang juga. Tak? Patut maaf lah. Nak? Baru dua hari tak ingat sambung. Neh. Ha. Raktek baru mati sehari tu samang juga. Padahal dia bayar dah. Nak? Bayar sokmo raktek. Neh? Ha. Lambat selih dua hari tu tak leh. Neh? Ha. Jadi siapa masa, kalau tukang samang bekeng ni kena ikat juga dagu. Ha. Dan kena ikat dagu ada. Ha. Neh? Ha. Maka marilah segala orang menuntut kezoleman kalau dia buat zoling ke orang. Nah, setiap peraturan walaupun telah disetujui oleh seluruh ahli parlimen, tetapi tidak dis apa benda restui di sisi syarak, maka hukumnya zalim. Faham? Ha? Ha, dia kena atur di fiqh syarak dulu. Neh? Ha. Dan majikan suruh kan? Dan majikan suruh dengan majikan-majikan pah dalam neraka. La ta'ata lil makhluq fi ma'siyatil khaliq. Tak boleh taat kepada raja yang paling besar di dalam dunia kalau benda tu haram. Tak boleh taat. Nak khija, khija. Tapi kalau buat benda zalim, benda haram,
walaupun kerajaan suruh masuk neraka.